Ôi, dậy đi. Ôi. Aha. Bere, bere, bere. Oi. Bere, bere, bere. Oh, oh, oh. Tuh dia. Oi. Bere, bere. Oi, sini, sini. Oi, tu boleh patah balik dah. Eh, patah balik dah. Oi, sini, sini. Pintu luar ni. Sini, sini, sini. Balik kon sebelah sana balik tu. Laju, laju, laju. Laju, laju. Hei. Ah, semangat, semangat, semangat. Yakin jiwa. Yakin jiwa, yakin jiwa. Hei. Ah, boleh, boleh, boleh. Jilam, jilam, jilam. 4.2, 4.2 oi. 4.2. Zila, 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 4.2 oi. Oi, 4.2. Apa jalan kaki? Ha, 4.2, Zila, Zila. Ha, mau juga. Okey, okey. Okey, 4.2. Laju, laju. Baru habis sampai kat pintu. Baru nak keluar pintu. Baru nak mula, baru nak mula oi. Baru nak mula. Weh, jalan kaki dah ke? Weh, lagi 42 batu lagi. Oh, kemai. Oh, boleh, boleh, boleh. Tu dia eh. Hei. Baru sampai pintu. Baru keluar pintu ni. Eh. Hei, baru nak keluar pintu. Ha, cepat, cepat. Cepat, cepat, cepat. Hadiah duk tunggu. Oi, hadiah besar tu. Hadiah main, oi. Oi, hadiah, hadiah, hadiah. Ha, okey, okey. Hadiah, oi, hadiah. Oh. Tu dia. 4.2, 4.2.